Tutorial Alipay 1688, limit untuk RM1,000 sahaja. Ini adalah tutorial untuk membayar Alipay melalui Find Somebody to Pay di 1688. Peringatan mesra untuk anda, anda wajib membeli MyWa voucher terlebih dahulu sebelum membuat bayaran di semua platform servis MyWa. Anda pergi ke bahagian services, pilih Alipay 1688. Ini adalah senarai pembelian anda di Alipay 1688. Butang ini menunjukkan baki voucher anda. Manakala butang ini menunjukkan jika anda ingin membeli voucher, tekan sahaja di sini. Pertama sekali, anda wajib mencari barang di 1688. Buka website Alipay 1688, buat carian produk anda. Anda perlu buat semakan dan tapisan betul-betul. Pastikan anda memilih barangan yang berkualiti dan daripada trusted seller. Di bahagian ini, anda boleh melihat info berkaitan seller produk anda. Jika anda berpuas hati dengan seller dan barangan ini, anda boleh ke proses yang seterusnya. Pilih kuantiti barang yang hendak anda beli. Apabila sudah lengkap semua pembelian di atas, tekan butang order now. Seterusnya, anda mesti periksa alamat gudang terlebih dahulu. Tekan pada change. Jika sudah semak dan confirm betul, tekan butang confirm receipt information. Apabila sudah selesai alamat gudang tersebut, tekan butang submit order. Biarkan sahaja butang secure transaction ini. Anda akan dibawa ke halaman checkout counter. Di sini, anda hanya tekan butang to pay sahaja. Buat pembeli yang pertama kali di 1688, anda diminta mengisi 6 digit Alipay password. Selepas itu, tekan butang show. Di sini, anda tekan sahaja Find Somebody to Pay. Di sini pula, anda perlu masukkan sahaja nombor akaun Alipay MyWa. Pergi ke MyWa Apps. Di bahagian Services, pilih Alipay 1688. Di sinilah lokasinya untuk anda copy terlebih dahulu. Biasanya, nombor Alipay MyWa akan berubah dari masa ke semasa. Anda wajib semak dahulu sebelum copy and paste. Tekan copy. Setelah selesai copy, anda pastekan di bahagian Friends Account di sini. Kemudian, masukkan MyWa ID anda di message. Untuk dapatkan MyWa ID anda, pergi ke MyWa Apps, lihat di bahagian profil atas belah kanan. Ini adalah nombor ID MyWa anda. Pergi semula ke Alipay 1688, masukkan nombor MyWa ID anda di sini. Akhir sekali, masukkan check code dan tekan butang Ask Him to Pay. Anda akan dibawa ke halaman baby tidur seperti ini. Di sini, anda hanya perlu copy terus payment link. Klik pada copy link. Jika tidak boleh, anda terus buka view payment details. Tekan di sini. Sekiranya anda menekan view payment details, anda boleh terus copy seluruh link yang diletakkan di sini, di bahagian payment link ini. Highlight dan copy sahaja. Pergi semula ke MyWa Apps page anda. Pergi ke bahagian services dan pilih Alipay 1688. Tekan butang create new. Langkah ini penting untuk anda teruskan proses berikutnya. Letakkan link yang anda copy tadi di ruangan ini. Isikan berapa yuan harga produk dan masukkan nama produk di dalam remark user. Akhir sekali, tekan butang Add to Cart. Scroll ke bawah. Jika semua maklumat di sini adalah tepat, anda tekan butang Pay Now. Di sini, anda hanya perlu melihat baki MyWa voucher anda sahaja. Sekiranya baki mencukupi, anda boleh meneruskan pembayaran. Jika baki tidak mencukupi, anda cuma perlu membeli top up voucher MyWa anda terlebih dahulu. Setelah berjaya tambah nilai voucher anda, tekan butang Pay Now sekali lagi. Jangan risau, anda tidak perlu isi maklumat semula. Tekan sahaja butang Pay Now.
Anda tekan sahaja butang OK sekali lagi sehingga selesai. Tahniah semua, anda telah berjaya membayar Alipay anda. Anda hanya perlu tunggu MyWow bayarkan untuk anda pula. Di bahagian list of Alipay 1688 ini, anda lihat pada Alipay status, payment processing. Payment anda masih dalam processing. Untuk melihat details, tekan action dan pilih butang view. Anda juga boleh muat turun transaksi anda dengan menekan butang action dan pilih invoice.